gente, oye, acordó ahí lo te, oye, gar, ya la bate, o pidió hoy, o ya estamos tu mati, cuando se haya ido a mo, ya la tinsa, sabón tu haya iba, oye. Ini su di otak anda dalam tegak macam ini su di sikap. Itu mana? Mama tu aja dal daya itu juga. Dale jalan ini wan ini dale lagi ni. Hori dale. Hori dale. Hori matu hori dale apa lah? Hori matu hori dale. Subhanallah. Subhanallah. Hori matu hori dale. Luka aku kau ni si di kau makan garam fula kau nak kau nak kau tu di mana? Eje. Hori dale anakmu. Haya. Hori dale rusa sumbari itu malah kita nak pusing jatuh. Eh. Hori mah hori dale. Eh, duga. Eh. Akasi sulali. Entah lo sa bontu aja iba ti. Wah sih jalo. Makala tiba sih wah. Entah macam tu. Buka le tiba sih makala. Buka. Buka tu. Ya buka tu. Eh, duga. Salah sih masih apa? Ahorita le ja, ahorita. Este sistema de tu masa. Gaba chini si fa te dalto. Giro il mondo a butto san. Arca cana botte vuole su che te arca. Ok, abbano video. Eh, abbano video, eh, bera da batai. Rifate, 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 rifate. Akuma... Fagisane... Harko lufuna rifazit? Gaf sanili akasi rifate jada. Ukuba kwa date jada. Mkiyamsu rifan notara. Maal jeten seta. Kanabira kanako faseta ati. Basa nama yubarani... Nama oira da gebeta. Musika baranda gebeta. Ama mutana kumadala ten umar pika na harka karakti bolila kaya mdeita. Kita mungkin harus berisi saya, si orang macam tu, tak kasih tiada apa, nak kita look ke dah dekang ada, buat aku di nanti. Tole. Muncak tika, so hati pisah orang kosih tak kasih pura polis tak dia kita, mungkin mah budak je saya buat dah, kan mau tengok. Mungkin bawa aku buat ini. Mungkin bawa aku buat ini malih bawa mari lembut. Ada ka, ada pa. Ilmu le ni, itu le nama niti no tido horaj tu ba. Absorb tu dah kena beli. Merbijat. Bila kaya sini, merbijat. Dah ini malakan amat dah ceram ni ilmu vivu dah tini polis dah jadi dah. Mau semua wayan itu kan? Oh iya, tiba tu berte. Sena kita telah itu. Inna kisah tiba ni dah mo, hari. Inna kisah ti, inna kisah ti. Muka orang sah dah ini makaw ambil vivu dah tini polis station yang mufi dah itu awayan. Jalan tu kuasa si, mana kebisaan si, wari ni berbahasa mana aktiviti, ayat tu, wajar ni negeri muka dah ini makan bawa tu isahirat, wak, kasih dia video aja, oh wakbar, ah wakbar, mana tu video, mana video, mana video, aku sohan lewat je tejerat, susu pintan, tu ni lewat je tejerat, muka afan ke, temi abang ke, jalan kuni, jalan tan kuni. Yoga le, wajib tu yoga le jadi macam mana afam beratajira, mana afam beratajira, afam kita le tamal jadi, yo abdiya le, abdiya, abah, abdiya, abah, abdiya, wobo aka, abdiya, wobo aka jadi injekte, macam mana afam muka bateri olenta, macam mana jeda olen abang le, abdiya, wobo, abdiya, abah. Tukaram. Esa, kunilah asyik tina nanti apa lagi sandain? Jangan, ni sama lagi karab di tu afang kain. Subhanallah. Subhanallah. Ya, karab di mana bara? Hah? Ya, bara dah ini mesti kagak sana. Ini tu kagak sih. Bara karab bilai nulin jira dapat dah. Dapat dah, video dapat dah. Jalan tu dapat dah. Wajar dapat dah. Oromoni sini tikar teh dah benda. Abdurial sini tikar teh dah benda. Kami hanya kerjakan fudat dah kuno dah benda. Ya video, sihir dah benda guys. Namni namni ufin tol le naman tol. Kenapa aku kerja? Agarabi. Ya le sendiri tu si mata ke sendiri tu. Agarabi. Ya kadunyan,
yaka dunia no polisi sa aji ise garam ada kuntala gu. Garam kena lagi dete. Kerana tak punya tayangan. Dece ralle kata. Dece ralle kata biar le hari amte. Kena. Kata tu dah teh aku jirt. Kena wante. Ya video ya warna ufimbein. Ya hoi. Tapi tak apa tu lah. Nama itu kalau beta, orang kata tu kalau beta, ayah saya kau itu kalau beta. Bada dalat, Nama itu badula, kongka hari di doha ka. Ageta, nama itu, ayah saya kau itu revi, malah kau itu indra gas rulai nama itu. Wan sanggup tu irade ke anon hini na yang wan senangnya temale, silaion le tahar kandan. Nafsen adunya kah rendra tu an amwa keketi, nama nama gugurat tu mungkin sibra. Ise bawa senarai kerana berogita tertanam badula. Nampak itu, simpan kau kerja nama. Agit eh, itikalu tiada bolak balik tetapi itikalu tiada ummat orang orang tabat tu, tabat tu, tabat tu sinjara. Anggara kiai itu akan mahu beli kutuk kau nafsi. Kalau macam sini dah mahu badula, kurang mahu di alat itu, emu, em di kalang pun. Kudar kadir. Kudar eh. Ya mahu kudar kadir. Nah, sari. Ya kullo, ati orang mahu itu kullo. Berga, nama sinjara itu dah ubetap jinala. Ya tahu ya, nak dua berti tiute, hal kali gua awam fedegot, dua berti garak abdu tisingkat esmu bekat, ya cokora, ha? Wajar nak relasi tawat te buru relasi tawat udah nanti, ammo, mudah awat tu si ninja nasi, so nama kena kata si mudah awat dua si ninja nabe, nama kena nama itu si bayi na, ammo mudah awat tu si ninja nu, so kita udah si ninja tu mei, yo udah si ninja easy aje. Ubiar dia turah deh, tuan daraga itu kan, yo kan ya mo, wajib rujuk raya kulo, ya ilmu dikala, baca tambah, boh nak kita, kalau betul ibu sih kali, bersih kana, galteh aja lah, bahateh o, disteh o, tapi tahu iya ni kan, ni kalam, ni kubam tamu. Rabbul Nuhagarsis. Kau kau orang rajin setiap makatin. Nagar.